Dalam perkembangan berkaitan, Pusat Pengurusan Krisi CMC Dewan Bandara Kuala Lumpur DBKL akan bekerjasama dengan pihak kedutaan Bangladesh, India dan Pakistan bagi memberi kefahaman kepada warga masing-masing yang bermastautin di negara ini tentang PKP, terutama di kawasan ibu negara yang terjejas wabak. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata, di Masjid India Kuala Lumpur sahaja tidak kurang daripada 8,000 warga asing daripada tiga negara itu yang harus diberi perhatian. Sekitar jalan Masjid India itu saja tak kurang ada 8,000 penduduk yang terlibat dengan pengukuhan konsep apa tu kawalan pergerakan. Dan saya tadi juga telah bincang supaya Yang Berhormat Timbalan Menteri menjadi supremo in charge of penguatkuasaan di khusus di Jalan Masjid India, kerana di situ terlibat tiga nationality, India, Bangladesh, Pakistan. Dan Pakistan.